开你，而我只盼。阿妹，怎样？要安抚。啊？You know why I play game? Because you say you want to tell me work. Ah? Sila. Tayang hadi bersama perasaan tak kusangka dia akan kembali. Eh, hey, jangan tengok TikTok. Allah, baru cakap itu tadi okey je. Tadi ada pergi tengok talent lah kelakar. Tiba-tiba tak boleh tengok TikTok habis scroll. Allah, nampak buntun. Tengok eh. I send you ready, damn it. Oh, eh. Okay, so far ada satu je eh. Yang lain semua pasal makanan. Oh, no. Makanan okay. What? Kawan air. Sudahlah tu. A boyfriend. Kau ajar je TikTok ni. A friend. Lepas yang perempuan. Oh, kan, my god. Lepas perempuan tu terus makanan sejak lebih bangang. Sesungguhnya aku berpuasa. Oh, kau dalam multiplayer? Yes. Hey, yes! Yay! Can you... Oh my... And listen on TV mobile. It was always this show. They play this endlessly on TV mobile. Ding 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 ding. We have the time. Tell ya. Nak tanya ustaz tak live ah ustaz, aduh. Da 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 na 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 na. Padamu Maria. Amat dia lo posted this then deleted it after 2 minutes. Saya ke I send you this. Ya. Amat dia. I send you this. Kau dah tadi main seorang ah otak ah? Tak ah, baru on. Tak ada tidur si aku. Pada nanti kerja. Gun runner? Oh, tempat. Oh, ada tempat meripik bro. Baru kita pulang. Boleh vape di bulan puasa. Okay, jom kita tengok. Oh, tu kejut aku siang. Mari kau. Mom! Weh, tak boleh maki. Weh. Pernah drop shot, nama dia nickname. Aku berpuasa. Berpuasa eh, ya Allah. Berpuasa lagi. Terkejut siang. Ooh.
That was easy. Enemy cruise missile incoming. Yalah. Ini ni ada yang nuklear punya tu kan? Oh mak. Sesungguhnya aku berpuasa. Sesungguhnya aku berpuasa. Sesungguhnya aku berpuasa, kill pun tak ada. Bersungguh-sungguhnya aku berpuasa. Ya Allah, dia camp situ. Ya Allah, tolonglah aku. Salah dorang camp kat situ. Oh, dia mati depan aku. Allah. Sungguhnya aku puasa dia di belakangku. Allah. Allah. Eh, assist. Tak apalah. Aku juga kill kau. Tak apa. Yalah, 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 yalah. Nama lagi tu Fulcrum je. Yalah, yalah. Boom, boom. Yalah, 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 yalah. 30 seconds, cepat weh. Boleh lah, lagi 3 lah, come on lah. Oh, never mind. Tidak mengapa. Macam mana aku boleh mati? Fall back, soldier. Fight another day. Fight another day.